同学们早安，我是温老师。好，今天呢，同学们，你们还是在单元二的基本运算，我们学好了加减跟除跟乘，现在呢，老师要教你们就是除法 ，OK， 四位数以内的除法 ，bahagi，OK， melibatkan empat digit nombor ke bawah。好，来。什么是除法 ？OK， 除法就是 bahagi。OK， kenapa 除法 itu sangat penting， 很重要，除法很重要。OK， 你看这个照片，好，你看这些学生，这些小朋友，他们在分吃这个 cupcake。OK， 如果我们没有用除法的话呢，等下他们吃这个 cupcake 有些不公平，有些吃三个，有些吃两个，有些吃一个。所以如果没有除法的话， nanti akan terjadi keadaan tidak adil. Ada orang makan tiga, ada orang makan dua. Kalau kita guna bahagi, semua orang akan mendapat cupcake yang sama, bilangan yang sama. OK， 好，比如说我们看这个照片。好，如果我们用除法的话，我们就知道这边的这个披萨呢分给四个人，就知道有剩下一个，对不对？所以如果我们没有用除法的话， kalau kita tidak guna bahagi， kita tak tahu sama ada pizza ini boleh dibahagi dengan sama rata。 所以除法是很重要的，所以同学们你们一定要学除法。好，除法呢有分成两种的除法， OK， 第一种是分组，第二种是平均分配。分组就是 ikut kumpulan， bahagi ikut kumpulan， OK， 好，平均分配 dibahagi secara satu persatu， OK， dia tidak ikut kumpulan， OK， 好，等一下老师会解释分组跟平均分配有什么不一样。好，我们先看这个分组哈。OK， 好，这个第一个题目有40粒葡萄。OK， ada 40 biji anggur， 每杯水果沙拉放2粒葡萄。所以 setiap cawan salad buah-buahan itu dia kena simpan 2 biji anggur. Tengok ni, sini ada 40, 这边有40粒葡萄。Setiap cawan ini, salad ini, dia kena simpan 2 biji. Okay. Soalan ni dia tanya. Okay, 问题来了。可放多少杯水果沙拉？ Boleh letak berapa cawan salad ini? Okay. 所以你看。所以如果我们说每杯 setiap cawan， maksudnya kita kena bahagi， 我们要用除，所以40除2。好，如果现在老师没有教你们很竖式的方式，我们用图片也可以解决这个问题。好，来，所以你看，好，这边有40粒葡萄，所以一杯需要有两粒葡萄。 jadi kita guna cara分组kumpulan， 2 biji kita kumpulan menjadi satu kumpulan。 所以你看一杯有两粒，所以一共有多少杯？1 2 3 4 5 6 7 8 9 10，11 12 13 14 15 16 17 18 19 20。 jadi kena ada 20 cawan salad untuk simpan 40 biji anggur。 所以一共有多少杯？一共有20杯，所以可放20杯水果沙拉。 OK， jadi除法跟这个 bahagi 很重要，在这里，要不然我们不知道要怎样子分这个葡萄，对吗？好，下一个呢是平均分配 bahagi dengan sama rata。 OK， macam mana？ 好，有36个苹果， ada 36 biji apple， 平分成三盘。 OK， bahagi sama rata kepada 3 pinggan，pada 3 pinggan， OK， 每盘放多少个？
Setiap pinggan ini boleh letak berapa biji apple? Okay, contohnya di sini ada 36, 36 粒苹果。Okay, 好来，所以如果我们看到这个评分， kalau kamu nampak 评分 maksudnya kamu kena bahagi, okay, bahagikan apple ini, jadi 36 除3等于多少？ Okay, 好来。Jadi kamu anggap ini ialah pinggan, jika itu sepan mak, okay? Ni kira jika apple satu-satu kamu ageh pergi sini, ika-ika fern, berusok ceili, fana ceili, tiili, fana ceili, tisanli, fana ceili. So, lepas kamu bahagi, inilah hasil dia. Jadi soalannya tanya, setiap pinggan ini boleh letak berapa? Mai pan fang tuo sao ge? So, woman.Suan i pan jo hala, kita kira yang satu pinggan saja berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maksudnya satu pinggan boleh letak 12 apple. Okay? 每盘可以放12个苹果。好，同学们，现在呢，在你们的活动本里面，你可以做关系到这个分组除法的练习。OK, 它需要你们圈然后算。OK, 比如说这个45除5等于多少 ?OK, kita guna cara yang tadi, cara yang bahagi ikut kumpulan untuk membuat soalan ini. OK, macam mana? Mula-mula, ni itu yang buat出45粒东西。OK, 比如说我用这边我用那个dot lah ha, yung naga titik lai cua, sesu. Di sini ada 45 titik, sesu, li, ok, hehe, de quan. So, ina, 我现在要除5, ok, 除5, bahagi dengan 5. Macam mana? Jadi, satu kumpulan itu ada 5 titik, ok. 一组有5个 dot, 5 li, 圆圈. So, 我们要怎样子? 我们先圈5li 先, ok.Kita bulatkan 5 titik dulu, dan yang ada fangfa, bulatkan juga. Kedua, di san, di se, di u, di liu, di ci, di pa, di jiu. Jadi berapa kumpulan? Ni kan yuk, ikut jiju, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ta'an jiu shi, 9. So, 同学们,我要你们在你们的这个活动本的第36页 ，OK， buku activity muka surat 36 ，OK， 我要你们做这个 B 项 ，buat bahagian B saja， bahagian B saja。OK， 同学们，我们的 video 是到这里了，接下来会有第二个 video， 我们等下再见，拜拜。